Aduh, kadang-kadang mengarut pun ada juga. Hai guys, so untuk video hari ni, video match preview Olympiacos lawan Arsenal. Europa League is back guys, kan? Aku rasa ramai yang tak tahu Olympiacos ni team macam mana kan? Power ke tak power, boleh go ke tak boleh go kan? So aku akan cerita detail lah dari prestasi, line up prediction aku dengan score prediction aku. So kalau korang semua nak tahu, macam biasa lah, make sure korang tengok sampai habis. Okay, so first kali kita cerita pasal prestasi Olympiacos lah kan. Olympiacos ni, kita bagi pengenalan sikit lah. Dia ni main dekat Greece punya liga lah kan. So dalam 3 prestasi baru-baru ni, dia baru je menang 3-0 dengan Lamia. Lamia ni sekarang dekat liga Greece, dia nombor 13. Tapi kat sana ada 14 tim je main untuk liga utama dia kan. So dia lawan tim yang second tercorot lah. Dia menang 3-0. And then game sebelum tu lagi, dia seri 1-1 dengan Aris. Tapi dekat Greek Cup lah, bukan dekat liga dia kan. Dia seri 1-1. Tapi dengan aggregate, dia menang jugalah. Dia menang 2-3. So dia layak jugalah masuk next round kan. And then game sebelum tu lagi, dia menang dengan Volos. Nama pelik kan. Dia menang dengan Volos 2-1. Volos ni kalau korang nak tahu, sekarang dia nombor 7 dekat Liga Greece. So okey lah kan. Dia lawan dengan mid table team, dia menang 2-1. Bagi aku not bad lah kan. So dalam 10 perlawanan Liga, Olympiacos ni dia dah menang 7, seri 2, kalah 1 je. So korang boleh nampak lah prestasi dia macam mana. Moral dia dengan momentum dia memang tengah up gila lah. Kau bayangkan dalam 10 game menang 7, kalah 1 je. Memang bagi aku memang mantap lah. Sebelum tu Olympiacos ni sekarang dekat liga dia nombor 1. Tapi nombor 1 bukan CP-CP je nombor 1. Kau bayangkan dalam 25 game dia hanya kalah sekali je. Sekali je guys. Weh, bagi aku mantap lah kan. Tak kisahlah Farmers League ke apa, tapi untuk kalah 1 je bukan senang kan. And then Olympiacos ni dah leading 64 points lah. Nombor 2 kau tahu berapa poin? 48 poin. Itu dah memang confirm juara lah kan. Memang kau relax je, memang confirm juara lah. Dah macam JDT dekat Liga Malaysia kan. Leading jauh gila. So kita cerita pasal gameplay Olympiacos ni macam mana kan. So Olympiacos ni dia main formation 4-2-3-1, lebih kurang macam kita. Dengan formation ni lah dia dapat mencetak banyak gol kan. Dah macam kompetitor mencetak gol. Untuk season ni dalam Liga, dia dah skor 61 gol. Bagi aku memang dia tak ada masalah langsung lah nak cari gol kan. Memang bahayalah kalau kita tengok dari statistik tu. Kau bayangkan lah 25 game 61 gol dia sumbat. Bagi aku memang bahaya kan. Untuk dibandingkan dengan kita 27 game, kita hanya berjaya skor 38 gol. Jauh beza guys kan. Betul tak? Kau nampak tak jauh beza? Tapi yelah, faham je lah kan. Diorang Liga Farmers League, kita EPL. So ada perbezaan lah kat situ kan. Untuk gameplay diorang ni, mostly diorang akan main direct lah. Bila dapat bola, terus fikir nak check gol. Kalau korang tengok highlight diorang, aku barulah usah highlight diorang kan. Buat research sikit kan. Yalah, nak lawan dengan tim kita pun tak tahu gameplay macam mana. So diorang punya gameplay ni memang suka main direct. Dapat bola terus bersup, winger lagi, striker lari. Orang berten dia tu tugas dia memang kang supply bola je lah kan. Tim macam ni aku cakap baik lah, sebab dia main direct. Dia tak ada fikir-fikir dah, tak ada tunggu-tunggu kan, tak ada patah balik apa. Dapat bola terus auto serang kan. Sebab tu untuk season ni dia memang tak ada masalah untuk check gol, sebab dia main memang direct lah. Tapi walaupun diorang main direct macam tu, untuk defensive record dia pula bagi aku mantap juga. Sebab untuk season ni dia hanya bolos 12 gol. Itu pun rekod yang bagus kan. Walaupun dia menyerang gila-gila kan, tapi dari segi defending dia jaga juga. Dia bukan macam Leeds, serang gila-gila, defend hancur kan. Bukan macam itulah. So Olympiacos ni pun ada beberapa player yang pengalaman lah. Contohnya Socrates, defend kita dulu kan. And then Valbuena player Lyon dulu. Aku cakap kecil-kecil, kaki kelipas kudung. Dah saing-saing macam Podence lah. Podence kecil-kecil tapi laju kan. Boleh score gol apa semua. Inilah Valbuena ni, kita kena berjaga-jaga juga dengan dia. And ada seorang lagi, aku rasa ramai fans Arsenal kenal, Yan M'Vila. Player yang akan dikaitkan dengan kita setiap kali transfer season kan, dari zaman Wenger dulu. Kau bayangkan setiap season mesti M'Vila ni dikaitkan masuk Arsenal, tapi tak pernah dapat masuk kan. Tak pernah Arsenal nak beli pun kan. Tapi rumours yang sama je. Nasib baik lah season ni tak ada. Kalau season ni ada juga, aku pun tak tahulah kan. Pening kepala aku. So apa yang membuatkan Olympiacos season ni sangat bahaya kan? Banyak goal score, defensive record pun mantap kan. Banyak ancaman datang dari dua player ni. Dua player yang aku pun sendiri tak tahu, tapi lepas aku buat research, lepas aku tengok highlights, lepas aku tengok pandit-pandit seluar negara cerita pasal Olympiacos ni. So yang pertama, ancaman yang pertama, El Arabi, striker dia, player Morocco. Dah 20 gol lah season ni. Gila tak gila lah kau, 20 gol. Bagi aku banyak kan. Player kita pun tak ada yang sampai tahap tu, dapat skor banyak gol. Tak kisahlah Farmers League ke apa, tapi bila dia dah dapat skor goals, bagi aku dia tetap ancaman yang bahaya lah. El Arabi ni pula memang suka buat run in behind defender. So ini memang kena berhati-hati lah. Kita punya centre back memang kena jagalah. And then
then seorang lagi player, satu lagi ancaman yang bahaya, dia punya role number 10, player dia Kostas Fortounis. Korang tak pernah dengar kan? Aku pun baru je dengar pasal dia ni kan. Bila aku tengok highlight Olympiakos main, bila aku tengok highlight Fortounis ni sendiri, memang aku boleh nampak lah kenapa dia orang tak ada masalah nak score goals untuk season ni. Kau bayangkan role number 10 dia dah 11 assist. Dia sahaja. So bagi aku, dia memang role number 10 yang memang efektif lah. Dia kreatif, dia boleh drive bola, dia boleh shooting juga, and yang paling penting, yang benda yang paling bahaya, yang kita kena jaga-jaga, dia memang suka cari killer pass. Suka selit-selit. Kalau kau tengok highlight dia, kalau kau dah habis game ni, kau pergi tengok highlight dia, dia memang suka bagi bola chip. Macam tu. Bagi bola selit tengah-tengah. Ini yang bahaya ni kan. Role number 10 macam ni. So kita memang kena berjaga-jagalah dengan player macam ni. Memang kena pagar habis-habis kan. So player kita memang kena alert. Jangan tidurlah kalau nak lawan dengan player yang macam ni kan. So itu kita dah cerita pasal Olympiakos punya player kan, dengan prestasi diorang. So kita cerita pasal Arsenal pula. So untuk Arsenal, kita baru je seri dengan beli satu sama, yang bagi aku, perasaan aku dah macam ibarat kita kalah kan. Sebab kita patutnya menang game tu. And then game sebelum tu lagi kita menang 3-1 dengan Leicester. And then game sebelum tu lagi kita menang 3-2 dengan Benfica. So kat sini kita nampak momentum kita tengah turun sikit, tengah slow sikit. Sebab dah nice kita menang, dah menang yang game susah, tiba-tiba seri pula dengan beli. Aduh, sayang gila. Untuk referee memang aduh, aku tak bisa cakap apalah. Nak mencarut hari ni tak habis pula nanti kan. And then kita tengok player kita. Untuk player kita dari segi performance tak menentu. Ada sekejap dia perform, ada sekejap player ni perform, ada sekejap player ni perform. Memang yo-yo lah. Tapi yo-yo bersama-sama dia orang lah. Sekejap dia ni perform, sekejap dia ni perform. Tapi bagi aku, tak risaulah. At least ada orang yang perform untuk carry team kan. Bergila-gila pun tak apa, tak adalah penat. Tapi kalau kita tengok overall, player-player first E memang wajib lah bagi aku untuk perform dekat highest level lah. Contohnya Aubameyang, kita memang harapkan gol dari dia. Dia kena perform lah, dia kena bagi hasil lah kan, dia kena score. And then Bukayo Saka, untuk game Burnley tu dia terciduk sikit, barai agak lah dia main. Tapi dia punya barai lain macam sikit. Dia punya barai still ada contribution kan. Tapi tak apa, untuk game Olympiakos ni aku harap dia bounce back and perform lagi mantap lah. Sebab Bukayo Saka ni kau tahu lah, semua dah gentil, kalingan linesman dah gentil tau. So inilah Bukayo Saka ini yang kita perlukan kan. Tapi tak apa, aku rasa memang untuk game Olympiakos ni dia back on fire kan. Kita harapkan benda tu lah. And then untuk gameplay kita tak cukup clinical. Depan gol memang kena tapau habis-habis. Chances tak banyak datang, tapi sekali datang memang kena ambil. Kena tapau habis kan. Kalau tidak, jadilah macam game Burnley tu, dah elok-elok pegang game, dah elok-elok banyak chance, tapi tak dapat nak sumbat gol lah seri satu sama kan. Ada mistake pula. Cerita pasal mistake pun bagi aku, bila aku tengok game still ada tau. Mistake yang aduh, kadang-kadang mengarut pun ada juga. Tapi perkara ni aku tengok improving lah. Untuk setiap game kita semakin kurang buat mistake, semakin kurang. Tapi yang mistake Xhaka tu tak ada cakap apa lah kan. Sebab memang pure mistake dia kan. Tapi tak apa, still ada sinar harapan lah kat situ kan. Untuk injury, aku rasa tinggal Emil Smith Rowe je. Tapi itu pun aku rasa akan fit lah untuk game nanti kan. So jangan risau sangat kan. Okey je aku rasa. So kita terus pergi kat line up prediction. So untuk line up prediction, untuk goalkeeper Berleno, right back Cedric, dua centre back tengah David Luiz dengan Pablo Mari, left back Kieran Tierney, double pivot tengah Xhaka dengan Partey, right wing Bukayo Saka, role number 10 Odegaard, left wing Pepe, striker Aubameyang. Aku rasa Pepe akan dapat peluang untuk main. Sebab kalau kau tengok, kalau kau perasan, sebenarnya Pepe sebelum dia tak dapat versi, iaitu dia main lawan Leicester, dia perform je kan. Cuma dia tak dapat peluang. Willian dapat peluang dari dia. So untuk kali ni aku rasa Pepe akan main lah. Kita pun perlukan Pepe punya magic tu. Magic tu walaupun beryoyo-yoyo sikit kan, tapi tak kisahlah. Bila yoyo naik tu, kita perlukan Pepe time tu. Kita perlukan performance yang mantap lah dari dia kan. And then untuk striker, aku rasa Arteta akan mainkan Oba. Walaupun aku sebenarnya di sudut hati aku nak Lacazette main. Aku nak tengok dia punya link up play antara dia dengan Saka dengan Odegaard. Sebab Lacazette punya link up play memang mantap kan. Tapi kalau Oba main, dia kena perform lah, tak ada alasan kan. So score prediction aku untuk kali ni, kita menang 2-1 walaupun lawan kat Olympiakos. And walaupun prestasi Olympiakos ni memang tengah mantap, moral momentum tengah up, tapi aku still yakin kita dapat kalahkan dia 2-1 kan. Sebab kita akan struggle dekat second leg nanti. Kita kan dramatik, kita kan suka macam tu, macam game Benfica itulah. Aku rasa macam itulah. So kita menang 2-1 guys. Korang jangan risau. So itu je preview aku untuk kali ni. Korang komen kat bawah prediction korang tentang game ni. And apa korang rasa pasal line up aku? Okey ke tak okey? Ke korang nak tambah siapa-siapa kan? So korang komen lah. Jangan tak komen So itu saja dari aku. Jangan lupa like, subscribe, and kita jumpa lagi di next video. Okay, ciao.